bypass route tu kosong lagi ah. Traffic jam itu apa? Kau sore aktif sura? Madar sura. Are office time ke kerja jam? Jam ke mana? Ada? Ken orang tengah. Kon dia? Ken Ken. Ini dia. Kau itu lah. Noga Thang tu lah ya. Terapi jam. Tahu tung suka mati. Ani bolak balik jadi naik tu nanti jatuh bela bela hamil. Aku busu na. Ini belok asup no, naik tu ni payah sah.